Namun utama anugerah bersama bagi kategori reka cipta matematik adalah Nur Azmidi bin Ismail dari Sekolah Kebangsaan Bukit Beruang Melaka. Dengan reka cipta penggunaan kaedah speed line dan gamifikasi untuk meningkatkan penguasaan mengira operasi tambah dan tolak bagi murid pendidikan khas hingga angka juta. Selamat sejahtera. Bersyukur kita kehadrat hilahi, justru dengan inayah dan kurniannya dapat kita bersama-sama berkumpul di hari yang indah ini. Tahniah kepada tuan-puan dan semua hadirin atas kehadiran dalam slot webinar kita pada hari ini. Saya, Jemisha Sheila Anam Palakrishnan, Pala Krishnan, pelajar PPISMP Pendidikan Khas IPG Campus Darul Aman akan bertindak sebagai fasilitator dalam slot ini. Sekiranya anda mempunyai sebarang soalan, boleh typekan di ruangan chat dan saya akan kumpulkan soalan anda untuk dijawab oleh panel pada 15 minit terakhir sesi. Bagi pihak program juga, saya mengalu-alukan kesudian penceramah kedua Ikon inovasi dalam bidang pendidikan khas di Malaysia yang terpilih dalam webinar perkongsian inovasi guru pendidikan khas peringkat kebangsaan pada hari ini iaitu Encik Nur Asmidi bin Ismail yang bertugas di Sekolah Kebangsaan Bukit Beruang Melaka. Beliau telah menyumbang dalam dunia pendidikan khas dan telah dianugerahkan guru pendidikan khas cemerlang peringkat kebangsaan KPM pada tahun 2020. Sesi ini akan dibantu oleh seorang jurubahasa isyarat iaitu Puan Aida binti Zainul Azizin. Hadirin yang saya kasihi sekalian. Tanpa membuang masa, mari kita ikuti perkongsian webinar kita pada hari ini yang bertajuk Melahirkan Murid Berkeperluan Khas Insan Pintar Matematik. Dengan segala hormatnya dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua penonton-penonton webinar pada pagi ini. Uh, syukur Alhamdulillah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi Sayyidina Muhammad. La hawla wa la quwata illa billahi alil azim. Baiklah tuan-tuan dan perempuan. Syukur Alhamdulillah pada hari ini kita dapat berjumpa eh, bersama-sama satu majlis webinar perkongsian inovasi guru-guru pendidikan khas di seluruh Malaysia. So, slot saya pada pagi ini tuan-tuan sudah tentulah iaitu melahirkan murid MBK pintar matematik eh dengan menggunakan kaedah inovasi speed line. Okey, slide uh, boleh kongsikan slide saya. Baiklah <coughs> okay tuan-tuan dan puan-puan kalau kita lihat tajuk pun kita dah tahulah eh nak lahirkan insan MBK pintar matematik ni bukan mudah eh bukan mudah walimah murid aliran perdana pun sebut je matematik mereka pun dah dah tak semua murid yang yang suka yang minat tentang matematik ni apatah lagi eh murid-murid MBK kita ni lagi-lagi sekolah rendah tapi alhamdulillah dengan izin Allah eh Allah telah meminjamkan saya sedikit ilmu inovasi ni untuk saya sebar luas di seluruh Malaysia dan juga dunia, inilah kaedah, inilah intervensi yang sesuai untuk anak-anak MBK kita. Okay, next. Okay, jadi dalam inovasi saya ni, saya telah merangka eh, satu program kecemerlangan modal insan murid berpeluan khas pintar matematik. Ha, jadi saya namakan satu program kecemerlangan. Jadi adik-adik semua, tuan-tuan dan puan-puan, uh, saya nasihatkan kalau boleh kita berinovasi ni jadikan dia satu program kecemerlangan yang mana ia akan berterusan. Dia, kita tak nak adik buat dia satu inovasi lepas tu stop habis. Eh, kalau boleh dia konsisten. Eh, dia konsisten. Eh, that's why kita namakan dia satu program kecemerlangan. Okay next. Okay inilah konsep dia. Eh, dalam inovasi saya speed line ni tuan-tuan dan perempuan, cikgu-cikgu semua ia sangat mudah, cepat dan tepat ha, eh, iaitu opera dalam operasi tambah dan tolak. Uh, dalam dalam uh, kaedah speed line ni dia hanya menggunakan uh, kaedah iaitu nombor menaik kosong hingga sembilan dan juga nombor menurun sembilan hingga kosong. Itu sahaja. Sebab murid-murid kita ni ada yang mampu mengira sampai dia apa ada yang mampu mengira sampai lima puluh seratus tetapi ada murid yang mampu sampai mengira sampai nombor sepuluh saja. That's why saya cuba cari satu kaedah yang yang semua boleh guna murid, -murid kita iaitu hanya 0 sampai 9, 9 sampai 0 saja nombor menaik, nombor menurun dan menggunakan garisan. Sebelum ni gunakan jari. Eh. Banyak kaedah-kaedah yang lain yang bagus, yang okey. Tetapi saya menggunakan kaedah-kaedah yang sebelum ada ni untuk murid saya ni kadang-kadang ambil masa lama. Tiga bulan, eh. empat bulan, lima bulan, lama. Jadi dengan kaedah yang Allah pinjamkan untuk saya ni berinovasi ni dengan teknik garisan ni Alhamdulillah tak sampai 10 minit. Eh, murid saya bila dia dah kuasai nombor menaik menurun, dia boleh kira hingga juta. Eh, tak sampai lima minit. Ha, lepas ni kita akan belajar bagaimana kaedahnya. Okay, next. Okay, kita tengok video anak murid saya ni. Okay, nombor tujuh tu, dia bagi tujuh garisan. Tengok soalan yang belakang tujuh, dah habis dia potong. Sebelah nombor tiga, tiga garisan. Sebelah lagi satu, satu garisan. Sebelah soalan lagi, sebelah satu, empat, empat garisan. Kemudian sebelah tu lagi nombor 5, lima, lima garisan, eh, dia pindah je kat sebelah garisan. Sebab apa saya menggunakan teori uh, VAK, eh kita visualkan nombor tu, kemudian murid audio eh mengira secara bunyi dan juga kinestetik mereka menggunakan uh, menulis nombor tu. Bila menulis nombor, mereka nampak nampak tak 2, 3, 4, lepas tu 5, 6, just nombor menaik saja. Sebelum ni dia kira pakai jari. Hari ni kadang-kadang anak tak nampak eh. Nombor tu kita ajar di depan. Nombor tiga tapi buka ajar tiga. Dia dah confused. Uh, jadi saya visualkan nombor tu. Nampak tak nombor menaik. Ini untuk operasi tam tambah. Okay, kita tengok. Empat, lima, enam, tujuh, Dapan, sembilan, tiga. Sambung lagi. Empat. Uh, jadi tuan-tuan boleh cuba dekat rumah eh. Ini saya bagi demo untuk nombor Operasi tambah saja. Kalau operasi tolak dia terbalik. Sembilan hingga ku kosong. Ha dia terbalik. Ha eh tetapi untuk operasi tambah jika aa menulis nombor kosong kita bagi garisan tambahan sebelah. Kalau untuk operasi tolak jika menulis nombor sembilan kita bagi garisan tambahan dekat nombor sebelah. Ha nanti saya akan terangkan lebih detail di next webinar nanti eh. Ni hanya saya tunjuk bagaimana murid menulis dan tuan-tuan boleh pergi ke speed line mat dot website saya punya boleh tengoklah hai eh, berkaitan kaedah ni saya berkongsi dalam okay next okey ni untuk operasi tolak okey tengok operasi tolak okey lima garisan kemudian tu empat empat garisan kemudian tu enam enam garisan okey kalau kalau dia tulis nombor sembilan, bagi garis dekat sebelah itu yang membawa itulah Ah, eh, 2, 1, 0, 9. Nampak dia tambah satu garis kat sebelah. 8, 7. Kalau tambah tadi dia tulis kosong dia bagi garis sebelah. Ah, eh, formula dia senang je. Tambah bila tulis kosong bagi garis. Tolak bila tulis sembilan bagi garis. Dia mengulang saja eh. Dia mengulang saja. Sembilan sampai kosong dia ulang balik sembilan. Untuk tolak. kalau tambah kosong sampai sembilan dia ulang balik kosong. Itu saja. Tuan-tuan boleh cuba eh. Tuan-tuan boleh cuba. Boleh cuba. Tuan-tuan akan nampak. Dan nombor terakhir tu adalah jawapan dia. Ha, tengok 6, 5, 4, 3. Okey, dan nombor terakhir 3. nampak? Dia terus salin nombor terakhir. 3, 5, 3, 7. Ha, dah dapat dah, nampak tak? Tak sampai 5 minit. Uh, eh? Murid saya ni dia dah tak takut dah matematik eh. Bagilah nombor sampai juta ke apa, mereka dah confident, mereka dah minat, dah suka eh. Kita dah pecah tembok puskaran tu. Nak kira duit pun mereka dah Alhamdulillah. Asalkan dia melibatkan tambah dan tu, to, tolak. Uh, jadi kaedah ni tuan-tuan, saya dah buat kajian eh. Saya dah buat kajian, saya dah bentang dan sebagainya. Memang sesuai untuk murid-murid MBK kita. Asalkan dia boleh mengira nombor kosong sampai sembilan saja uh, untuk tambah dan tolak sembilan ke kosong, mereka boleh buat. Eh, bila mereka latih be buat selalu, insyaAllah eh, nombor tu mereka nampak dan mereka boleh lebih yakin bila mereka nampak nombor tu disusun atas garisan. Dan lama-lama kelamaan, kita bagilah ada satu jabaran, dah pandai, mereka dah pandai, okey tak payah lagi tulis nombor. Try kira pakai konektif pula, uh, dia dah mahir, uh, dah alhamdulillah mereka dah boleh kira bentuk lazim seperti biasa dah. Itu impian dia. Okay, next. Ha, jadi inilah program pembangunan saya. Pertama, kita nak pupuk minat matematik. Bila murid dah boleh kira. Eh. Kita nak pupuk minat sebenarnya. Kedua, menguasai asas nombor. Yang tadi itulah kosong ke sembilan, sembilan ke kosong. Itu saja. Eh. Yang ketiga, saya nak pastikan murid boleh buat menguasai operasi tambah. Yang keempat, menguasai operasi tolak. Dan yang kelima, menjadi facilitator tuan-tuan. Murid saya sekarang ni, dah mengajar murid tahun tiga, tahun empat, tahun lima bila topik tambah dan tolak, cikgu aliran perdana UD, boleh tak kongsi teknik speed line? Saya bawa mereka sekali ya, eh, dekat bilik orang kat kelas. Mereka, kita buat kumpulan, mereka dah ajar dah mereka, aliran perdana. Mula-mula mereka -mula kita ni malu. Tetapi selepas dah kali kedua, kali ketiga, dia dah confident. Eh, dia penuh yakin dah, eh, dia ajar abang-abang, uh, dia ajar adik-adik uh, semua, dia dah lebih yakin. Kita dah jadikan dia sebagai apa? Guru muda pula sekarang ni. Menjadi uh, facilitator kepada kita. Dia bantu saya. Eh? Alhamdulillah. Dan akhir sekali mereka menjadi innovator. Inilah program pembangunan yang saya susun. Dan mereka dah menang peringkat antarabangsa. Saya bawa mereka bertanding sama-sama. Dan dah menang peringkat antarabangsa. Bukan sekadar menang gol. Menang first prize. Eh? Uh, hadiah utama. Eh? Hadiah utama mereka menang ni. Syukur Alhamdulillah. Okay next. Okay, seterusnya slide saya. Okey. Apakah proses yang saya yang saya buat tuan-tuan dalam inovasi? Eh cikgu-cikgu perlu tahu eh bukan sekadar kita buat jadi terus macam tak dia kena ada proses eh. Yang pertama kita buat kajian tindakan. Ingat tak cikgu-cikgu dah biasa kan buat kajian tindakan? Kita tulis kajian tindakan. Kemudian dah habis kajian tindakan, dah ada data, dah apa semua produk kita. Daripada idea tadi, kita buat prototipe produk. Pergilah kedai-kedai ke mana-mana yang kita boleh upah nak jadikan sampai prototype produk kita tu. Bila kita ada prototype produk, produk tu real, murid kita seronok tengok. Eh, Kita guna pun seronok. Eh, uh, Kena cari. Eh, Kena tanya kawan-kawan. Kena rajin jago-jago. Kena cari. Eh, Kedai stiker banyak eh, yang desain-desain ni banyak kat luar tu. Upah saja jago. Yang ketiga mestilah rujukan pakar. Eh, Bila cikgu dah siap prototype, cikgu kena jumpa SSC Plus, eh, jumpa orang yang pakar, tanya macam mana produk saya. Eh, macam mana produk saya ni, okey tak? Apa yang kekurangan dia? Kita tanya kekurangan, jangan tanya kelebihan. Kita tanya kekurangan, apa yang perlu upgrade. Eh? Kalau juga pakar macam saya, saya jumpa uh, orang yang pakar dalam pendidikan khas. Eh? Okey, seterusnya dah siap semua rujukan bakar, kita pergi mak IP, mak IPO. Daftar mak IPO supaya orang tak tiup ciptak kita punya. Eh. Uh, kita pernah buat, pernah fikir apa semua, cikgu tak daftar. Tak mahal cikgu RM25 saja eh. Tanpa sijil RM50 saja. Boleh tanya kawan-kawan macam mana nak daftar sama IPO. Seterusnya, buat perkongsian. Ah ha, ini yang paling penting. Bila cikgu banyak perkongsian cikgu, cikgu akan dapat banyak feedback pada orang. Di, kalau tambah macam ni di, kalau kau buat tambah lagi macam ni, kat situlah kita update. Biasanya perkongsian ni kita bila kita pergi bertanding inovasi. Eh bertanding inovasi ni bukan nak menang medal cikgu, tak kita bertanding ni ramai kalau kita face to face ni ramai kita jumpa profesor doktor rakan-rakan dia datang kat meja kita kita terang dia kata dekat situlah mereka akan cadangkan nilai tambah pada produk kita itu sebenarnya kalau menang itu adalah bonus eh piala menang ni hanya kan warna saja sekadar warna gold silver je saya cikgu eh yang paling penting orang menilai produk kita kita tambah nilai Seterusnya kita kena kolaboratif cikgu. Kalau cikgu nak pergi jauh peringkat antarabangsa, cikgu perlulah kolaboratif eh orang yang hebat. Kalau macam saya bukanlah pakar dalam teknologi, saya kolaboratif dengan pesyarah doktor uh, yang pakar dalam teknologi, game dan sebagainya. Di mana? That's why lah kita pergi pertanding inovasi. Mereka jumpa. Kita jumpa mereka dekat sana eh. Dekat sana. Ramai profesor doktor yang masuk pertanding. Jumpa kita di. Cikgu boleh tak kita kolaborasi cikgu? Idea cikgu dia bagus. Ya yeah, masa ni lah kita ambil peluang. That's why cikgu saya galakkan pergilah pertanding inovasi cikgu eh. Dekat situ peluang cukup banyak sebenarnya cikgu. Cukup banyak sebenarnya bila cikgu kolaboratif dengan universiti. ah uh, seterusnya kita buat satu penerbitan eh, cikgu dah habis kurabati apa semua, buatlah satu penerbitan. Mungkin cikgu boleh tiba, -tiba buku, jurnal, uh, eh, jurnal cikgu, e-proceeding. Eh, penting penerbitan cikgu, eh, bila cikgu dah ada penerbitan, itulah subangan pada diri cikgu dalam bidang penulisan. Okey, ke-8, dah siap produk cikgu, dah ada data, dah kolaboratif, dah terbit, pergilah bentang cikgu persidangan, eh. Pergi konferen ada, pergi bentang, kongsi lagi, peringkat antarabangsa. Di situlah nanti cikgu, akan mempengaruhi orang supaya guna cikgu punya inovasi. Terusnya last sekali revolusi industri 4.0. Cikgu digitalkan inovasi cikgu. Nampak tak cikgu eh? Okay next. Okay inilah pakar rujuk saya. Tengok pengarah. Saya jumpa pengarah Perikan Melaka. Saya jumpa Institut Perguruan Perempuan Melayu Melaka, eh, pencara eh, cemerlang GRC. Saya jumpa pengarah bahagian pendidikan khas Malaysia, Dr. Dr. Yasmin, uh, eh, mantan kita. Saya jumpa ketua menteri, saya jumpa bahagian kementerian sains teknologi. Peluang-peluang ni cikgu kena pandai. Kena pandai cari cikgu eh. Supaya produk cikgu akan berimpak tinggi sebenarnya. Bila cikgu jumpa pakar-pakar yang hebat-hebat ni eh. Sebab pemikiran orang lain. Tak sama dengan kita. Okay next. Okey inilah saya kata saya gunakan saya kolaborasi dengan industri collaboration program ICP saya dengan uh, pensyarah UTM eh dia lihat eh kemudian dia pakar dalam teknologi dan kita collaboration. Uh, okey cikgu tolong kalau cikgu nak pergi jauh buatlah kolaborasi cikgu dengan institusi-institusi uh, lain okey. Terusnya Ah inilah saya punya produk cikgu nampak tak cikgu? 2017 daripada idea tadi lahirnya buku Speedline Book. Kemudian saya upgrade satu permainan lagi nama dia Speedline Wheel eh ada roda dan mereka menulis pula soalan sendiri soalan tu pakai roda mereka create sendiri soalan dan yang ketiga pula saya create inovasi ketiga 2019 Speedline Entrepreneur mereka dah guna duit dah kira duit menggunakan teknik speedline nampak tak eh dah tajuk lain pula kita dah sentuh pasal living skill nak beli beras nanti macam mana nak keluar duit nak bayar apa semua kemudian dalam Speedline Entrepreneur ni ada ada kalori makanan eh, nak jaga kesihatan ni, nak kira kalori pakai teknik speed line. Kemudian tu 2020 saya buat game. Ha, eh, inilah game dengan UTM tadi, kita collaboration, speed line the game, mobile game, murid dah seronok. Dia kata, cikgu kami dah mahir lah cikgu kira ada tak benda lain, inovasi lain yang seronok lagi kira, saya buat game. Ha, jadi game ni boleh main kat rumah, eh, boleh main kat sekolah, mereka seronok. Anak-anak sebut game kita pun suka main game ni tu ha? Cikgu Okay dan produk terbaru saya pada untuk 2021 iaitu pandemik saya buat satu speed line adventure iaitu nak kuasai nombor naik menurun tadi ha, untuk anak-anak yang masih lagi tak kuasai anak-anak low function tu jadi kita buat satu game lagi seronok lagi best game saya ni kita CSR saya bagi suruh Malaysia boleh type dekat Play Store speed line adventure free dalam tu cikgu gunalah mainlah untuk anak-anak mengusai -anak 0 ke 9 9 ke 0 insyaAllah Okey, ni produk 21 dan terus next. Ah, ni dia eh, produk pembangunan saya. Okey, terusnya. Ah, tengok nampak tak budak tengah main next. Okey eh murid Down syndrome tak main game eh Murid Down syndrome ni fokus kurang Tapi bila dapat game Ya Allah ya Rabbi eh Bukan kata kita lah eh Murid-murid lain berseronok eh Bila kata main game Okey uh, Memanglah kalau game ni kita kata Kesan negatif tu memang betul lah Handphone saya tak nafi Tapi kalau kita guna untuk Yang betul-betul untuk pelajaran InsyaAllah eh InsyaAllah Anak-anak lebih mudah Gap dengan pelajaran konten yang kita nak Sampaikan tu Kita nak gap sebenarnya murid seronok eh Belajar Okey terus ni next Ha, inilah game yang saya buat tu, inovasi mobile game for PDPR, pandemik. Eh. Kita buat pada 2020, bulan 10, saya kolaborasi dengan pensyarah politeknik dan juga MMU. Kita buat satu game, game idea adalah daripada saya, Speedline. Alhamdulillah, uh, terlahirlah satu Speedline game untuk semua, untuk rakyat Malaysia. Alhamdulillah, percuma je eh. kan, boleh daftar. Next. Okey, inilah uh, yang terbaru. Eh. Saya bersama Uh, bakal doktor eh uh, puan Mei eh daripada UPSI uh, mengkaji tentang anak-anak diskalkulia uh, jadi saya buat kajian dengan dia saya dilantik sebagai pakar kandungan eh pakar kandungan konten dia yang uh, PhD-nya yang mana saya cuba buat satu saya ajak bincang jom kita buat satu inovasi tentang dot kuliah yang mana teknik garisan tadi kita tukar kepada dots uh, dan saya buat test dan berjaya alhamdulillah lagi mudah dan lagi cepat sebenarnya mudik lagi seronok okey seterusnya Next. Ha, ini adalah. Kalau boleh, inovasi kita cikgu-cikgu janganlah tertumpu kepada berikan khas. Kalau boleh, murid prasekolah pemulihan khas, pendidikan khas dan murid alam berada pun boleh guna. Ha, ini kita cerita impak yang besar eh. Tidak tertumpu pada berikan khas saja. Eh, tapi insyaAllah cikgu-cikgu boleh fikirkan satu produk yang mana kita tak perlu yang sampai darah bahagi eh. Murid kita bukan nak belajar darah bahagi ni. Asalkan mereka boleh kira duit, kira nombor untuk living skin maker. Alhamdulillah dah cukup cikgu eh. tak ha, usah tajuk yang besar-besar berat-berat eh. Ring Ringan saja. Eh okey seterusnya next. Ah ha, ni dia perkongsian saya kata. Inovasi perlu dikongsi cikgu. Jangan buat dalam kelas cikgu diam saja eh ilmu inovasi cikgu tu mahal sebenarnya eh. Memang orang nampak eh biasa je tambah tolak eh kita. Tapi diorang tak saham kasut kita cikgu Diorang tak tahu masalah murid kita cikgu eh memang nampak tambah tolak Tapi bila duduk dalam dikahat cuba suruh dia mengajar saya pasti ya, eh, mereka pun setahun pun belum tentu mereka boleh mengajar anak-anak dikahal ni. Eh. Sebab apa? Kita punya cabaran sangat berbeza. Eh, sangat berbeza. Eh. Tak apa, cikgu buat tata tajuk yang simple, cikgu kongsikan eh, peringkat sekolah, peringkat negeri, peringkat negara eh, dalam Malaysia so, dan juga antarabangsa. Okay next. Ah ha, ni dia tengok eh impak dia nampak ramai murid saya yang dapat 5A 6A murid aliran berdana yang mana saya pernah lah ajar tuition kita ajar kelas tambahan eh kawan-kawan minta tolong di kelas ujung tu di boleh tak ajar kelas tambahan boleh insyaallah kita bantu eh kita bantu alhamdulillah eh sekurangnya memberi impak tengok murid saya uh, PSR Eh, ramai yang kompeten terpuji. Syukur Alhamdulillah eh, dari situlah kita nampak inovasi kita ni impact dia bukan sekadar nak belajar dalam kelas saja, dalam PSR pun terlibat eh. Bila mereka buat projek tu kan, mereka nak kira tu mereka boleh guna teknik speed line. Alhamdulillah. Next. Ha, ini dia eh. Dia punya result eh. Memberi result membantu bukan hanya pendidikan ha. membantu pihak sekolah juga eh. Ada murid-murid yang saya ajar eh, tahun 456 bila mengira tu, dia guna teknik speed line. Sekurang-kurangnya kita membantu guru-guru ha? di alam perdana eh, subjek matematik murid-murid yang kelas hujung tu eh, untuk mendapat tahap C pun dah cukup Alhamdulillah cikgu eh. lulus pun dah cukup jangan target A eh. target A tu biar cikgu perdana punya kerja kita ni kita bantu sampai mereka lulus pun dah Alhamdulillah Okay, terusnya Ha ni dia saya punya impact. Saya kongsi cikgu Eh, bila cikgu buat inovasi macam saya di Melaka, saya akan kongsi semua sekolah berikan khas kat Melaka. Seorang rendah. Kemudian tu saya saya pergi seluruh Malaysia pula eh komuniti luar bandar. Cuti sekolah saya pergi cikgu, cuti sekolah saya buat ceramah percuma cikgu. Saya pergi saya pergi deal dengan ABIM, deal dengan mana-mana NGO kita deal, kita buat kelas percuma supaya masa uh, cuti sekolah tu, ruang tu yang ada tu, kita bagi mereka basic asas ni kita kukuhkan supaya bila dia naik sekolah, dia dah ada kukuh asas, kukuh asas matematik tu. Uh, dan saya pula suka mengembara dengan motosikal saya pergi ke Thailand cikgu. Saya kongsi lagi kat Thailand sana eh. Di Songkla, di, di Hatnyai, di, di Yala. Saya pergi naik motor. Saya kongsi sekolah-sekolah pedalaman, sekolah-sekolah pendidikan -sekolah. Saya kongsi universiti saya hingga ke peringkat antarabangsa. Next. Ah, ni kita tengok video sikit cikgu. Ah, tak ada suara eh. Tak apa kita tengok video ni. Okay, ni uh, pada tahun 2018, 2019, 2020 saya tak dapat ke Thailand sebab COVID cikgu eh. Okay, 2018 saya pergi di Yala eh. Tengok cikgu naik motor cup je cikgu. Eh, dari Melaka sampai ke Thailand. Eh, sambil kita ride kembara kita, kongsikan ke inovasi kita. Eh, uh, nampak tak cikgu eh, bukan mudah eh, satu perjuangan dengan keselamatan kita eh. Anak-anak isteri kita tinggal eh. Bukan mudahlah sebenarnya sebab saya minat eh, saya minat saya nak kongsi. Saya go je go, saya pergi juga eh. Alhamdulillah cuti sekolah tu memang saya tak duduk rumah saya dia, saya akan buat CSR sebanyak mungkin saya saya buat. Ini di di Song uh, di Songkla di di ni di, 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 mana ni di, di Hatnya ya eh. satu sekolah berikan khas eh. Uh, kita pergi sekolah ni betul-betul sekolah rendah pendidikan khas eh. kita berkongsi kita berkongsi inovasi kita kepada guru-guru mereka dan mereka pun kongsi dengan kita apakah amalan terbaik dengan kita jadi cikgu perlu buat Eh, cikgu perlu buat sekarang ni murid-murid cikgu jangan berat dia dekat kelas, dekat sekolah. Kena go cikgu. Kalau peringkat cikgu dah buat peringkat negeri, cikgu pergi buat peringkat Malaysia pula. Luar negeri maka. Kalau dah buat lawatan ke luar negeri, pergi luar negara pula cikgu. Sekarang ni kita kena kena luar biasa cikgu. Supaya peluang banyak yang kita belajar di luar negara sebenarnya. ini sijil dia. Nampak tak cikgu? Uh, eh, ni sijil dia Uh, ni tak dengar suara. Kalau tak dengar dia cakap Thailand ni cikgu eh. Uh, dia cakap Thailand. Okay, next. ini saya pergi CSR komuniti luar bandar. Eh. Saya pergi masuk kampung. Eh, cuti Sabtu Ahad tu saya pergilah. Eh. Taski Abim, kumpul dekat Taski Abim, Malu Gajah, kampung uh, Melaka Tengah. Saya ajar anak-anak ni. Anak-anak supaya mereka ni daripada duduk guma ni. Uh, May belajar cikgu dua jam. Kita belajar matematik. speed line ni kan. sebenarnya mereka seronok. Eh. Mereka seronok. Walaupun mereka abang-abang ni dah tahu. Mereka boleh ajar adik. Eh, Uh, ini adalah satu kaedah intervensi yang baru. Eh, yang baru, yang mudah dan dan sangat sangat mudah untuk anak sesuai untuk anak-anak yang prasekolah. Eh. Sebenarnya kita tak nak sempitkan inovasi kita ni hanya di dalam sekolah saja. Eh. Bila kita sebar luas macam ni tuan-tuan dan puan-puan eh. Saya rasa puas. Eh, saya rasa puas. Tanggungjawab saya ni saya boleh nak satu Malaysia ni pintar matematik. Eh, bukanlah pintar matematik tu macam Adi Putra. Eh, tak asal mereka boleh tambah, tolak, kira duit eh, untuk living skill mereka, untuk kehidupan mereka dah Alhamdulillah eh, mereka tak kena tipu nanti ok, seterusnya, ok ni dalam Malaysia Aa, dan juga last sekali, next Okey, next video uh, ni program CSR saya yang terkini eh, bersama Dr. Mazlin Malik iaitu selamatkan murid cicir 3M Ha, Datuk Mazli kata musim covid tahun lepas Ramai murid yang tak dapat ikuti sesi pusulahan Jadi eh murid tahun 1, tahun 2 Memang ramai sekarang ni tanyalah cikgu sekolah rendah Ramai budak yang tak boleh baca Tak boleh kira Pening eh kawan-kawan saya Kata dia apa nak buat ni That's why Datuk Mazli Malik Dia buat satu program percuma eh Percuma untuk anak-anak Malaysia eh Daftar dia punya link Tuan-tuan boleh pergi untuk Malaysia Time Nanti ada satu borang pendaftaran Jadi saya ni sukarelawan lah Eh 100 Orang kata seratus, batch pertama seratus change maker. Guru yang, guru-guru dan juga orang awam yang terpilih untuk program yang pertama. Ini saya buat kat rumah, eh. Sabtu Ahad, kita ajar tuition membaca dan mengira, eh. Cara percuma selama sepuluh bulan. Kita nak make anak-anak ni semua boleh baca dan boleh kira. Uh, ini program seksa saya yang terkini lah, eh. Doakan semoga anak-anak ni uh, apa tu, pandai membaca dan juga pandai mengira eh, daripada umur satu tahun hingga dah jam Eh, umur tahun satu hingga tahun enam. Okay, next. Ah ha, ni saya pergi sekolah-sekolah pula, tuan-tuan. Eh, saya pergi sekolah-sekolah, orang kata, ha, ni sekolah saya. Eh, orang kata jangan bentang kat luar aja banyak. Sekolah, kat sekolah pun kena bentang juga. Eh, Kita kena bantu juga warga sekolah. Ni kat pembunan. Ha. Saya buat live kat pembunan. Eh, saya buat live kat pembunan. Saya murid-murid sekolah saya ni. Ha, supaya mereka tahu. Eh, bahawa ada satu intervensi yang mudah untuk anak-anak eh, untuk mengira uh, tambah dan tolak dengan begitu mudah pantas hingga angka juta. Uh, eh, jadi cikgu-cikgu perlulah buat orang kata sebar luas. Eh. Bila ada tu buatlah sebar luas. Memang penat cikgu. Mana yang tak penat eh. Kita kat sekolah nak mengajar kat luar lagi, nak luar lagi kita nak sebar luas. Tetapi cikgu bila cikgu jatuh cinta dengan inovasi ni cikgu, cikgu akan rasa kepuasan bila lagi banyak cikgu sebar, lagi banyak cikgu akan rasa puas. Itu yang saya rasa. Uh, nampak tak ya? Eh? Okey, seterusnya. <tosan> banyak sekolah di Sri Bandar. Okey ni cikgu. Selain itu cikgu, bila cikgu ada produk inovasi, <tosan> kalau boleh cikgu buatlah satu kita namakan innovation e-portfolio. Eh? Uh, e-portfolio ni cikgu sumbat semua data cikgu dalam tu. Eh, cikgu masukkan semua dalam tu sebab kalau cikgu share melalui Facebook, kawan-kawan cikgu saja yang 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 tahu. Tapi bila cikgu share melalui Digital Document Innovation website ni, seluruh dunia cikgu, cikgu boleh share, seluruh dunia akan explore. Cikgu punya website ni eh. Uh, next. Ah, uh, okey cikgu nanti boleh tag kat handphone cikgu speedlinemat.website.com. Cikgu boleh explore. Jadi saya lihat negara ASEAN kita ada data eh, dalam tu data kita boleh tengok negara mana yang tengok kita di negara ASEAN ada lebih kurang 3, 6, 7, 7 negara dah tengok cikgu. Saya punya speed line ni saya dah berkongsi secara atas talian connecting ok sebanyak 7 negara di negara ASEAN setakat ni data yang saya ada. Okay, next. Dan kalau saya lihat data seterusnya cikgu sekarang ni dah 70 buah negara. Saya pun tak pernah tengok lagi bendera-bendera negara-negara eh. yang tak pernah tengok pun ada, bayangkan jagus. Bila kita dapat ilmu kita, inovasi kita ni, kita dapat kongsikan eh hampir 70 buah negara yang tengok eh alhamdulillah, syukur saya rasa sangat puaslah jagus eh. Saya rasa sangat puas. Sebab apa? Ilmu yang Allah pinjamkan ni uh, kita dapat sebar luas bukan hanya di Melaka, di Malaysia, malah di seluruh dunia. Okay next. ini dia pakar rujuk peringkat antarabangsa. Eh, yang mana bila kita buat pembentangan dan semua kita minta dia komen, eh kita rujuk dia. Doktor, can you help me? Eh, what is uh, next uh, nilai tambah yang kita boleh buat uh, dalam produk kita? Dia pun dia pun komen lah. Okay, Azmi di. Okay, after this you try uh, tambah you punya ni digital. Dia akan komen. Jadi kita kena terbuka lah bila orang komen dan lepas tu kita simpan, kita tulis tulis, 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 tulis. Uh, eh. That's why lagi lama you tengok saya ada berapa banyak produk 2017 lah, sampai 2021. Sebab apa? Sebab saya rajin masuk pertandingan. Sebab apa masuk pertandingan? Sebab saya nak mereka eh, yang hakim biasanya dalam pertandingan. Ni semua profesor doktor eh. Tak ada cikgu sekolah. Jarang hakim antarabangsa, cikgu sekolah yang jadi hakim. Tidak. Pengalaman saya pergi bertanding peringkat antarabangsa, banyak yang profesor doktor yang jadi panel hakim. Dan mereka bagi suggestion eh. Mereka tengok bagus. Mereka di situ. Tak sebenarnya kita akan nilai tambah produk kita dan banyak ilmu yang kita dapat sebenarnya. Kalau menang, bonus. Eh, Alhamdulillah. Dan bila kita libatkan murid sekali bertanding, eh, dia dalam borang eh, nak isi, dia tak tanya pun gold ke silver ke ganse. Dia tanya apakah peringkat apa anak-anak ni tak capai antarabangsa. Kita tulis Alhamdulillah anak-anak dapat markah. Nampak tak? Ha, dia tak tanya pun perak ke silver, eh, apa gold ke. Dia tak tanya pun. Uh, eh? Dia hanya tanya peringkat apa saja dalam borang kalau nak isi. Jadi tuan-tuan, saya menyerulah kepada semua cikgu kenapa pergi bertanding eh? selain kita nak tambah nilai produk kita kita dapatlah satu orang kata pencapaian peringkat antarabangsa sebab yang nilai ni bukan calon-calon orang eh? profesor dan doktor yang ni yang nilai produk kita. Uh, Alhamdulillah saya percaya cikgu-cikgu semua lepas ni uh, daftarlah eh daftar. Saya baru ni baru-baru ni saya baru menang peringkat antarabangsa anda anjuran -anjur UiTM. Saya dapat gold award dan best best video award eh. Dapat duit lagi. Dan duit tu bukan saya makan, saya ambil, saya belanja tak. Duit tu masuk tabung. Nanti kita nak daftar konfren pula eh. Kita nak buat inovasi baru pula eh. Kalau menang duit lah eh. That's why saya memang cari kalau boleh yang game yang ada menang duit ni kalau ada rezeki saya masuk tabung. Saya masuk tabung. Tak ada memang pakai duit sendiri tuan-tuan eh. Dalam berinovasi tuan-tuan jangan kedekut duit. Uh, saya habis dah lima enam ribu dah tuan-tuan. Nak asyik produk ni saya hasil dekat 6-7-8 ribu saya habis. Dengan daftarnya. Dan Alhamdulillah Tuhan bagi saya balik. Eh saya menang ada 5 ribu. Saya menang ada 6 ribu. Eh banyak saya menang duit sebenarnya. Inilah kita tak tahu eh. Nampak simple dia tambah tolak. Tapi Allah tu kalau nak bantu. Eh dia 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 akan bagi. Dia akan bagi. Alhamdulillah saya banyak menang uh, duit. Alhamdulillah grant. Syukur Alhamdulillah dan duit tu saya guna balik untuk buat produk. Eh buat produk baru. Kalau game tadi eh. Kalau nak upah buat game eh. Uh, Max Adventure tu, tujuh lapan ribu tuan kalau nak pergi upah kalau nak buat AR, AR scan keluar gambar tu semua dua ribu, tiga ribu eh seribu, paling murah pun seribu lebih, semua nak pakai duit that's why kita cuba eh, cuba dapatkan kemenangan kalau tak ada memang pakai duit sendiri eh, pakailah duit sendiri eh, tak apa sebabkan minat, that's why saya kata inovasi ni kena ada minat kalau tuan-tuan rasa susah sangat, buatlah pakai barang recycle Ah, tak payahlah pening-pening pakai recycle. lah. Yang kita nak guna duit ni nak bayar masuk pertandingan dan juga conference saja. Itu memang kena pakai duit sendiri. Ah, eh, Okay, next. Ha, ah, ni dia. Eh, Kalau kita mula daripada sekolah gendah, tuan-tuan. InsyaAllah, pembangunan tim dan pisah kita akan datang. 5 tahun akan datang, 10 tahun akan akan meningkat. Eh, Kalau kita tengok rekod tim dan pisah, kita ni masih jauh lagi, tuan-tuan masih jauh lagi tetapi ada peningkatan. Kalau kita compare dia orang kata lima tahun sebelum ni ada peningkatan. Ha, memang ada peningkatan tapi cikgu-cikgu sekarang ramai-ramai kena buat, kena mulakan eh. Iaitu terutama subjek sains dan matematik. That's why kita sekarang ni tengah berusaha untuk STEM. Eh, untuk STEM ni kita nak perkasakan lagi supaya ranking kita tim dan biasa akan meningkat. Okay, next. Next. Okay, next slide. Alright. Bila tuan-tuan selalu bentang, eh, bentang apa, conference, masuk pertandingan inovasi dan menang. Jadi, impact dia apa tak? Tadi impact murid. Murid dapat. Sekarang impact pada kita pula. Saya ni tuan-tuan, orang jemput saya jadi keynote speaker. Eh, semua international. Keynote speaker international, jadi hakim antarabangsa, keynote speaker lagi eh, di USIM, okay. Aku jadi keynote speaker lagi di Semusen. eh. Presenter international, banyak impact sebenarnya orang jemput kita eh. Alhamdulillah di situlah sebangan profesional kita nanti. Eh kita dapat kongsi dengan rakan-rakan bagaimana kita nak buat inovasi impak berimpak tinggi peringkat antarabangsa. Jadi pada hari ini saya kongsi tuan-tuan dah dan nampak dah laluan dia kena buat ni, kena buat ni, kena buat ni eh. Uh, kalau nak pergi lebih jauh. Okey, next. Minta maaf Encik, kita ada lagi lima minit untuk slot ini. Okey, okay, next. Nak habis dah ni. Okey, next next slide hmm ah ha, nampak tak kita buat PL sumbangan bagi PSC buatlah PSC je kan eh. kita kita kongsilah eh macam eh, pelaksanaan inovasi pintar matematik anjuran STEM persatuan STEM eh ha, banyak kita boleh buat apa kon next ha, kemudian ni lah kata PLF ni eh program professional learning facilitator murid saya ni dah mengajar murid murid perdana kita buat program juga. Tu that's why nama dia program pembangun pembangunan eh. Kita nak lahirkan MBK ni pintar matematik bukan sekadar boleh mengira tetapi sekadar dia boleh fesi kepada orang lain. Haa eh. Cikgu, cikgu kena kena ada satu program pembangunan. rangka cikgu kena buat betul-betul. Okay next. Haa ni award eh. Keynote speaker, publication, uh, award, uh, country eh. Banyak yang saya dah kongsi eh. Dalam inovasi penghasilan program pembangunan uh, inovasi saya ni. Okey, terusnya. Uh, slide ni pun nak habis dah. Okey, inilah pencapaian anugerah inovasi saya. Eh, Banyaklah winner and gold, platinum award, gold award, uh, primary school e-learning award, innovation award and gold award. Banyak yang saya menang. Yang best award ni memang cukup banyaklah tuan-tuan. Eh. Uh, cukup banyak. Uh, jadi, bila tuan-tuan nak pergi pertanding, dia ada ilmu pertanding dia cikgu. Kalau cikgu sekadar nak buat inovasi dalam kelas, tak ada masalah, cikgu buat je. Tapi bila nak pergi pertanding, cikgu kena tuntut ilmu pertanding tu. Kena tahu skema pemakahan dia. Apa perlu ada. Kalau cikgu sekadar buat poda, just pergi pertanding macam mana cikgu nak menang. Eh? Aa, jadi ilmu bertanding tu, skema pemakahan tu, peringkat antarabangsa tak sama cikgu. Peringkat kebangsaan tak sama cikgu. Cikgu kena tahu apa spek-spek dia. Okay next. Ha, ini dia penulisan. Nampak tak cikgu? Bila cikgu buat penyelidikan, sudah tentulah ada kajian ti. Bila cikgu bentang peringkat conference. Sekarang conference dia dah ada dah. Register apa tu? general, eh, scopus. Eh, kalau terpilih, dah ada dah. Eh. Mereka dah sediakan dah. If e proceeding dah cukup banyak sekarang ni, aa, mereka dah ada. Jadi saya percaya cikgu-cikgu, cikgu-cikgu bolehlah mula kajian tindakan dan inovasi Uh, di sekolah bermula pada uh, tahun ni dah cuba, boleh cuba mula dah Jangan buat produk je cikgu Penulisan sangat pun penting juga eh uh, That's why kita dalam R&D penyelidikan Penting eh benda-benda data macam ni kita nak buktikan Eh, Kita nak buktikan produk kita Dan juga kita nak bukan sekadar bukti Kita nak perbaiki amalan PNP kita uh, Dalam kajian terdakan dia bukan untuk proof Tetapi how to improve amalan PNP kita Okay next Ah dah habis. Ah, eh. Jadi tuan-tuan uh, dan tuan -tuan, perempuan, cikgu-cikgu uh, boleh pergi ke speedlinewebsite.com tu. Uh, di situ banyak uh, saya punya informa informasi tentang inovasi saya. Uh, di Facebook saya Cikgu Azmidi. Jadi sebenarnya tuan-tuan bolehlah eh, PM saya kalau nak belajar tentang bagaimana nak buat inovasi in berimpak tinggi. Eh. Bolehlah tipu saya insyaAllah saya bantu. Bermulanya idea hanya idea saja. Ha, nampak eh? Bermula daripada idea tambah tulak sikit tu saja, hmm. akhirnya kita kembang produk daripada ma barang maujud, permainan, akhirnya ke digital learning berbentuk game. Ha, okay. Jadi nasihat saja eh, tuan-tuan dan perempuan uh, memanglah eh, kita tahu cabaran eh, mengajar anak-anak istimewa ni. Eh. Jadi cikgu-cikgu sebenarnya banyak idea. Cikgu banyak idea. Kawan-kawan saya banyak idea. Cuma kadang-kadang idea tu tidak dimaujukkan dalam bentuk barang. Ah uh, eh cuba cikgu maujukkan dalam bentuk barang, dalam bentuk benda barulah cikgu akan nampak oh this is product inovasi. Kalau kalau tidak idea cikgu tu akan lupus macam tu saja. Semua inovasi bermula daripada idea cikgu. Uh, eh proses dia daripada idea ke buku. Uh, buat buku dulu. Lepas buku baru kita pergi produk dan kita digitalkan. Ah uh, okey cikgu boleh. Okey moderator. Hadirin yang dihormati sekalian. Sekarang tibalah waktunya untuk sesi menjawab persoalan yang telah saya kumpulkan. Baiklah, soalan yang pertama daripada Atika Abu Bakar ialah Adakah cara ini perlu kuasai asas nombor terlebih dahulu? Okey, terima kasih. Ya, teknik kaedah speedline ni dia mesti boleh menulis kosong hingga sembilan. Eh, kita buatlah secara, Oh kata proses dulu, proses pertama bagi dia kira kosong hingga sembilan. Dia tulis dia nombor menaik, nombor menurun tu dia tulis je dulu sampai dia mahir tapi saya percaya bila anak-anak ni menulis eh kerap ulang, ulang, ulang lepas tu bila kita buat kaedah tu masa menulis kaedah tadi atas garisan tu dah tulis nombor lagi di situ ulang lagi tulis nombor lama-lama mereka akan ingat ha, eh, ini pengalaman uh, saya mengajar murid-murid di sekolah rendah eh anak murid saya yang autism, yang slow learnernya eh yang mana memang tak kawasan nombor Akhirnya mereka dah boleh kira sampai juta sebab dalam matematik dia perlukan pengulangan. Eh di situ eh bila kira kaedah sepilan di situ berlakunya pengulangan. Nampak tak bila kata lima campur tiga. Okey lima campur tiga kemudian tu tiga kat belakang tu bagi buat garisan bawah li lima. Satu dua tiga. Lepas tu dia sambung nombor menaik. Start pada nombor lima tadi. Lima enam tujuh lapan. Dia tulis tau nombor tu. Bila dia tulis ulang ya. Lama-lama dia akan Melekat dalam konektif dia. Nampak tak? Uh, bila dia dah mahir, uh, tak perlu lagi kita cabarlah. Dia, okey, cuba tak payah tulis nombor lagi. Cuba kira dia. Dia terus kira garisan 5, 6, 7, 8. dia dapat jawapan. Akhirnya, dengan kaedah lazim balik. Uh, eh, saya dah buat kajian, insyaAllah. Cikgu-cikgu, cuba. Uh, mahirkan anak murid kosong ke 9 dulu. Ikut step, eh. Ikut step. Dah mahir, kita masuk buat garisan pula. Lepas garisan, kita masukkan nombor. Uh, boleh type nanti kat YouTube, cari lah kaedah speedline ke speedline Man Memang ada YouTube banyak saya kongsikan dalam tu kaedah men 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 mengira kaedah speedline ni. Dan juga paling mudah pergi pada speedline dot At website dot com. Saya dah sediakan dah website saya ni banyak bahan-bahan dalam tu saya sediakan video-video cikgu-cikgu boleh tengok dalam tu. Eh kalau kita nak belajar dalam ni memang tak cukup masa eh. Uh, jadi saya percaya Cikgu-cikgu uh, boleh buat Eh, it's kaedah speed line ni di sekolah masing-masing, cikgu cuba. Uh, InsyaAllah cikgu akan senyum, cikgu akan gembira, anak-anak dah boleh kira sampai juta dengan masa yang begitu cepat. Okey uh, okay, ada soalan lagi? Tak ada Encik. <laughs> Terima kasih diucapkan kepada panel kita yang telah menjawab persoalan yang telah dikemukakan sebentar tadi. Saya mewakili ahli jawatankuasa webinar ingin mengucapkan terima kasih kepada panel kita, Encik Nur Asmidi bin Ismail di atas kesudian beliau berkongsi ilmu bersama kita pada hari ini. Perkongsian Cik Asmidi sangat memberi inspirasi kepada saya sebagai guru pelatih yang masih baru dan banyak lagi perkara yang saya baru perlu belajar. Sesi ini akan ditamatkan bagi memberi laluan kepada slot yang seterusnya. Mohon semua peserta terus setia bersama kami untuk sesi perkongsian daripada panel ketiga. Okey, saya nak, uh, moderator, saya nak kongsi satu last lah eh sebab ada lagi lima, sepuluh minit ni saya tengok uh, sebab kita habis pukul sebelas. Okey, uh, kata-kata harapan lah eh. Harapan saya kepada cikgu-cikgu. Cikgu-cikgu, uh, sebenarnya cikgu-cikgu kalau kita menjadi guru pendidikan khas ni eh kita kena, kena selalu rajin cikgu yang pertama, rajin membaca. Jujur saya kata, kalau cikgu tak rajin membaca, cikgu tahap cikgu mengajar tu setakat itu saja. Eh, cikgu kena rajin membaca. Eh, saya tak tipu eh. Kalau saya suka baca buku-buku tentang kajian, penyelidikan dan inovasi, saya suka baca. Kan? Yang kedua, cikgu kena rajin baca kadang-kadang teori-teori eh. Perlu cikgu eh. Perlu perlu kadang-kadang cikgu buat inovasi tu, cikgu kena kaitkan tau dengan teori-teori VAK, apakah kadang-kadang uh, kata literary review eh barulah cikgu punya produk tu nampak ilmiah eh dia nampak standard dia tu bukan cikgu main hentam saja buat macam tu eh kita ada sokongan eh uh, kata sokongan teori-teori yang kita belajar tu uh, bila cikgu bentang nanti uh, teori apa speed line ni cikgu Azmi ni saya menggunakan teori VAK visual audio dan kinesthetic oh dengar apa wah Wah, oh, berasyat ni eh. Walaupun tambah tolak je nombor saja kan. Ah, uh, kita visualkan dia eh, kita audio kan dia. Lepas tu cikgu, eh, kita kena learn. Belajar cikgu. eh, learn. Ini tip eh, saya punya cikgu, cikgu sifu saya eh, TS Dr. Mahfuzah ni daripada UTM, dia ajar saya. Azmi di, first you must learn, rajin belajar cikgu. Selepas itu, you must to share. Eh, you must be sharing. You must be sharing you punya inovasi tu. Eh, you mesti rajin kongsi. Eh. kalau tak ada hanya untuk you saja tak berkembang. Eh bila you share orang akan orang akan apa tahu orang akan menilai akan beritahu. Yang ketiga tips dia apa tu? Collaboration. Ha, ah, jangan tamak cikgu. Eh ini inovasi saya. Kau apa nak ada nama nama orang lain? Eh inovasi saya nama saya je lah. Tak boleh cikgu. Eh tak ke mana cikgu nanti. Kalau boleh biarlah lagi banyak nama doktor, profesor dalam kita punya projek tu impact dia lagi besar. Orang kata kadang-kadang kita punya rezeki mereka dapat grant lagi Nama kita pun sekali ya eh, macam saya Siapa sangka dah ada jurnal Saya walaupun tak ada master, tak ada PhD Saya dah ada jurnal Speedline ni dah ada jurnal cikgu Jurnal antarabangsa Eh, kalau nak sur suruh kita menulis memang tak ada Nak daftar jurnal pun cikgu bukan 200, 300 Tanyalah orang buat PhD, tanyalah orang master Ribu cikgu nak daftar jurnal ni Eh, memang kita orang kata ni lah kita ambil peluang with station. Okay Selepas tu cikgu, uh, collaboration tadi kan, last kali connecting, uh, connecting yang sangat penting cikgu, itulah website yang saya buat, cikgu kena prepare, kalau tak, mampu nak buat website, cikgu kena google site pun dah boleh, eh? mudah saja, dekat situ cikgu akan konsist secara cepat, secara maya, kalau tak ada cikgu consist, takkan negeri cikgu saja, uh, that's why empat perkara, learn, Lepas tu share, collaborating dan juga connecting. Ah, ha, eh? Jadi cikgu kena bina e-portfolio last kali connecting tu. Empat perkara ni kalau cikgu pegang, cikgu buat. InsyaAllah eh, saya percaya cikgu akan lebih lebih berimpak tinggi. Bukan sekadar cikgu punya produk inovasi. Segi penyampaian cikgu, eh, cikgu bercakap eh, sebab apa? Sebab cikgu dah biasa bentang peringkat antarabangsa. Uh, eh cikgu dah biasa orang kata menulis penyedikan eh, teori semua cikgu dalam kepala nanti bila cikgu bentang bila mengajar anak murid eh saya percaya cikgu akan lebih mudah sebab cikgu buat kajian kadang-kadang uh, kita menggunakan bahasa ni tak sesuai kadang-kadang eh, kita menggunakan bahan ni tak sesuai eh macam buku teks tak semua buku teks sesuai untuk anak low function eh kita kena modifikasi kalau cikgu berharap saja buku teks latihan untuk semua peringkat untuk semua murid tak cikgu, murid kita ni pelbagai cikgu. Ada yang autism yang hyper eh. Ada yang duduk termenung, hypo pun ada. Jadi dia kena banyak cikgu sebenarnya kita kena modifikasi. Eh dekat buku teks tu. Cikgu kena kreatif. Eh cikgu kena kreatif. Kalau tak cikgu datang, datang sekolah pun cikgu tension. Apa aku nak ajar besok ni eh. Buat yang semalam pun tak berjaya ni. Kan cikgu pun tak tahu apa cikgu nak buat sebenarnya cikgu kena fikir eh apa cikgu punya sendiri yang orang kata boleh saya nak cikgu-cikgu ada terima cikgu sendiri modul cikgu sendiri tapi modul tu mestilah berpandu buku teks uh, eh ini terutamanya macam saya ajar anak murid low function ni saya kena banyak modul murid ni ke, modul ni, murid ni modul ni kan jadi saya percaya cikgu-cikgu dekat sekolah cuba cikgu berfikir yang kreatif eh cubalah ikan modul-modul daripada modul tu saya percaya Cikgu akan lahirkan satu produk inovasi bermula daripada modul tu. Ha, cikgu jangan terus ke uh, fikir terus ke nak hasilkan satu produk yang besar. Macam cikgu Stephen cakap lah tadi eh. Tidak perlu yang besar-besar. Kita boleh yang kecil. Dan cikgu tolong cari guru-guru yang hebat dalam inovasi sebagai guru pembimbing. Eh, pakar rujuk. Cari cikgu. Dekat situ mereka akan guide. Kalau cikgu nak gerak seorang, memang tak akan gerak cikgu. Eh, setakat tu saja. That's why saya collaborate dengan UTM as Dr. Mahfuzah, mereka banyak ilmu dalam penyelidikan, mereka bantu saya dan alhamdulillah cikgu eh banyak kejayaan murid saya dan juga kejayaan saya dalam dunia inovasi ini. Jadi saya percaya aa uh, cikgu-cikgu aa uh, buatlah cikgu inovasi, buatlah orang kata bahan-bahan dulu kita panggil ABM eh alat bantu mengajar eh. Cikgu cubalah sebelum ni kita order banyak kan? Cuba cikgu create eh. Kalau cikgu dapat buat 3 uh, bulan, tahun 2 bahan, 3 bahan, cikgu bayangkan cikgu dah mengajar 10 tahun. Oh banyak bahan, nanti bila nak mengajar pusing balik guna bahan tu kan. Kita rasa puas tau cikgu bila kita dapat lahirkan bahan BBM. Tak perlu bahan yang gempar-gempar eh, tak perlu bahan yang cang canggih-canggih. Kita mulakan daripada flow bawah dulu. Eh daripada kecil dulu. Eh pada kotak telur pun boleh tadi cikgu stepan. eh kita boleh mula dengan kertas manila kad dulu tak ada masalah cikgu. Sekarang barang-barang kat Shopee, melambak cikgu abang ke Shopee tu, murah-murah eh, cikgu fikir eh, macam mana nak buat ni janji murid ni dia boleh fokus, kita nak tarik dia fokus dulu, minat dulu kalau cikgu sekadar bagi je buku teks, tulis je kat depan eh, macam murid mana-mana, memang tak lama lah cikgu eh, 10 minit je lepas tu dia dah buat hal dia dah eh, dia dah boring dah, jadi kita kena kreatif, saya percaya cikgu-cikgu di luar sana sekarang ni sangat cepat, eh, sangat cepat belajar dekat YouTube ni, berlambat cikgu Eh, dekat YouTube ni macam-macam cikgu boleh cari, boleh guna eh. Tak apa, kita ambil dulu idea orang. Kita ambil dulu idea orang. Kemudian tu kita reno, kita innovate kan semula eh. Kita tambah balik nilai. Kalau dia dulu pakai, orang kata pakai kad lembik, kita pakai kad keras. Kalau dulu kad dia tak ada warna, kita pakai kad warna. Eh, tidak mestinya cikgu nak cerita benda yang baru eh. Itu satu kelebihan. Macam saya teknik ni satu Allah pinjamkan. Itu kelebihan. Tetapi kita yang belum pandai lagi berinovasi, Guna juru idea orang, kemudian tu cikgu modify kan. Uh, bers ikut kesesuaian murid cikgu. Uh, eh, saya ada kata tak mestinya produk speedline ni boleh guna semua. Tak, kadang-kadang dekat sekolah saya boleh guna. Kadang-kadang sekolah orang lain tak boleh guna eh. Jadi benda ni sebenarnya dia dia tak mestinya kita nak buat untuk semua orang. Tak, kita fokus pada murid kita dulu. Uh, jadi saya percaya dengan adanya uh, semangat, minat. Kalau tak ada minat memang tak akan jadi cikgu. Eh, tak ada minat memang cikgu tak cikgu takkan buat. Pergi sekolah, balik sekolah lah macam tu cikgu eh. Uh, kepuasan tu kurang. That's why saya rasa tu serang saya kata that's why cikgu tengok saya 2017, 18, 19, 20, 21 eh saya setiap tahun saya ada produk ada inovasi. Tahun ni uh, tahun ni double sikit eh dengan bakal Dr. May ni uh, saya buat speed dot. Uh, malam tadi saya dapat lamaran lagi daripada UITM, uh, student PhD nak buat robotik untuk murid matematik, murid autism pula. Eh, pakai robotik. Uh, malam tadi dah bincang dah eh, robotik saya dah tengok memang betul-betul robot macam mana nak ajar murid autism ni mengira ni. Dahsyat cikgu eh, kita nak kolaborasi pula dengan UITM, nampak tak cikgu? Eh, uh, bila cikgu masuk dalam gelongan inovasi ni, eh, cikgu ramai kawan kenalan nanti, eh, orang akan recommend. Orang akan recommend cikgu, pergilah cari cikgu Azmi ni, Uh, pergilah cari cikgu Azmi ni dia. Eh. Uh, Kadang-kadang itulah orang kata kepuasan saya. Kita bukan sekadar di sekolah tetapi di komuniti jangan lupa cikgu. Saya nak sayang cikgu. Bila dah berjaya eh. Bila dah berjaya. Dah orang kata dah ada apa produk cikgu dah bagus. Tolonglah sumbang sikit pada komuniti cikgu eh. Uh, jangan dekat sekolah saja. Buatlah program CSR. Eh. Kelah percuma ke. Cikgu buat saja ya. Eh. Kalau tak dapat kat luar kat rumah cikgu tak dapat ramai-ramai buat 3-4 orang pun tak apa. Seguangnya ilmu cikgu tu sentiasa berterusan eh? Kita tak nak ilmu tu mati macam tu sahaja, eh. Jadi uh, tinggal beberapa minit lagi Saya rasa uh, harapan saya pada murid-murid uh, IPG IPG Darul Aman ni dan juga cikgu-cikgu di luar sana Ingatlah cikgu kita buat ni bukanlah untuk kita nak dapat nama eh? Kita cikgu ni sampai tua itulah cikgu Orang oh, tak panggil kita Datuk Kita tak kaya pun cikgu Sampai tua sampai kubur orang panggil kita cikgu. Itu saja. Jadi tak perlu cikgu kita risau eh, tentang orang kata orang nak kata nak kata ni cabaran tetap ada. Lagi tinggi cikgu terbang, lagi kuat angin yang cikgu tempuh. Nah, ha, ingat saya punya nasihat, lagi tinggi cikgu terbang, lagi kuat angin yang cikgu tempuh. InsyaAllah bila cikgu berdoa selalu untuk anak-anak ni, eh, saya suka doa pada anak-anak saya sebelum pergi je sekolah, saya akan doa. Eh, doa lah untuk anak-anak kita, eh, pernikahan tu semoga Allah mudahkan urusannya. Eh. InsyaAllah urusan cikgu mengajar memang Allah akan bantu dan ingat cikgu kita buat ni semua bukan hanya untuk nak lama nak apa tidak cikgu adalah untuk nak cari reda Allah bila cikgu betulkan niat balik cikgu insyaallah eh Allah akan bagi akan mudahkan eh lepas ni lepas ni lepas ni dan kita seronok eh sentiasa orang membantu kita saya percaya cikgu-cikgu berikan hadir luar sana Uh, kita dah dah jadi satu keluarga saya nampak kita dah banyak webinar kita buat eh? kita dah mula keluarga kita dah mula bergerak dengan pantas ni kita dah mula berkongsi banyak idea saya doakan semoga you all semua sahut cabaran teruskan perjuangan eh kita sayang kita eh kita kena sayang keluarga kita pernikahan ni kita jangan rasa ada cemburu kita kena satu hati uh, semata-mata untuk anak pendidikan khas kita okey teruskan uh, saya serahkan pada moderator Terima kasih diucapkan kepada panel kita yang telah berkongsi sebentar tadi. Baiklah, sesi ini akan ditamatkan bagi memberi laluan kepada slot yang seterusnya. Mohon semua peserta terus setia bersama kami untuk sesi perkongsian daripada panel ketiga. Jangan ke mana-mana, teruskan bersama kami untuk mengikuti perkongsian inovasi oleh Cikgu Nur Asima binti Abu Bakar yang bertajuk Mi Ikat dan Mi Sanggul Anak Syurgaku Sayang selepas ini. Peserta diberi masa 2 minit untuk scan QR code.